Kita orang nak beritahu yang sebenarnya ini merupakan video pertama yang tanpa Kak Bam ya. Disebabkan Kak Bam akan bercuti selama 3 bulan. Okay, dia tengah sarap mengandung, insya-Allah doakan. Kita takkan biarkan si ini kosong. Ya. Yeah. Kita akan panggil orang yang akan menggantikan Echa buat sementara Echa tak ada ni. Sekarang ini kita mempersembahkan pemain simpanan yang akan menggantikan Echa Daud selama 3 bulan. Pemain ini. Takdelah, sebenarnya Maksum ada je. Maksum memang sentiasa lah dengan dia punya tugas dia. So, yang akan menggantikan Echa Daud ialah Nopal! Saat ini kita akan buat challenge makan makanan mi buah versus mi sayur versus mi cereal. Betul. Ada insurans tak? Awak memang makan semua benda ke? Ya, yeah, saya makan. Tauge? Makan? Tak. Tauge tak makan. Tiga. Wih. Masya Allah. Di mami dia tau. Come on. Hei! Wih! Hi guys, welcome back to Cikidot Channel. Tapi sayangnya kita bukan Cikidot lagi, kita Cidot Channel. Sebab key tak ada. Guys, kenapa saya rasa macam kurang sesuatu? Selalunya macam ada suara wanita yang nak wanita, maksud. Lelaki lah. Sini kita orang nak beritahu yang sebenarnya ini merupakan video pertama yang tanpa Kak Bam ya. Disebabkan Kak Bam akan bercuti selama 3 bulan. Ya, seperti korang semua tahu yang dia tengah sarap mengandung, insya-Allah doakan semoga orang kata dia bersalin dengan keadaan selamat, sihat, anak sihat. Selamatlah orang kata. InsyaAllah bulan 6. InsyaAllah. Sebab 6. Tu sekarang dia dah tak boleh ada kat sini, dekat JB. Yeah. So kalau dia terberanak tiba-tiba je, at least dia dah ada kat Tapi dia akan cuba juga macam like buatlah vlog. Nanti masa dia tengah betul, prepare untuk nak sambut baby ke. So stay tune. Yes. Nanti stay dia akan buat apa time nak beranak tu. Buduin. Kan? Yang pasti saya dah cakap dengan dia, sebelum nak beranak, pakai foundation. Yes. Guys, sekarang saya nak beranak lah macam tu, vlog sikit. Tengok nanti kita akan bagi, still ada konten kat Abang. Tapi konten yang macam tu lah. Imagine. So sekarang ni, kita takkan biarkan si ini kosong. Ya. Yeah. Okay. Sebab kita akan panggil seseorang yang akan menggantikan Maksum buat Maksum? Seseorang yang akan menggantikan Echa buat sementara Echa tak ada ni. Seseorang ini pun kita pernah je sebenarnya kita introduce dekat social media yang lain. Cuma dekat YouTube belum lagi. Belum. Kan tak pernah kan? First time. Walaupun CPCP pun tak pernah. Betul. Tak pernah kan? So ni first time dia punya kata kemunculan yang kita akan expose dalam Cikidot Channel. Okay, so korang sendiri akan judge, korang sendiri akan nilai macam mana performance dia, adakah dia patut teruskan ataupun adakah hari ini sahaja. Yeah, kita takkan panggil nama dia, kita akan mempersembahkan, nanti dia ni akan terus masuk tau. Korang mesti akan hit. So saya harapkan dia akan introducekan diri dia dengan cara yang boleh buatkan kita rasa wow. So guys, dengan ini kita mempersembahkan pemain simpanan yang akan menggantikan Echa Daud selama 3 bulan. Dipersembahkan pemain ini. Hey, dia bukan simpanan. Siapa? Dia dah expect. Ini ke? Tak ada ke pembaruan? Tak ada. Alah, bosanlah. Tapi
Tapi pasti Icha beranak juga. Tak adalah, sebenarnya Maksum ada je. Maksum memang sentiasa lah dengan dia punya tugas dia. Maksum memang sentiasa ada. Maksum belum terkahwin atau mengandung lagi. So, yang akan menggantikan Icha Dawud ialah Nusa Bakar. Semua lelaki. Yes. Kan? Ini ada dikatakan oleh semua wanita-wanita di luar sana. Handsome tak Nopal? Ya. Yeah. Upin, Ipin, Apin. Kenapa aku Apin? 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 Kenapa Apin? Yelah. Upin, Ipin, Apin. Upin, Ipin, Ayah, Apin? Eh, bukan. Risau. Risau. Nopal. Ala-ala awak baru first time masuk ni, cuba perkenalkan diri awak dekat dalam ni. Okey, kepada korang, nama saya Mohamed Nopal Farisi lah, nama full lah, nama formal. Tapi korang boleh panggil saya Nopal sahaja. Saya akan menggantikan pemain simpanan lah orang kata. Orang kata late game. Saya datang late game. Menggantikan tempat Kak Echa sekarang. Kak Echa jangan marah saya eh. Yes, korang suka tak? Suka tak kita bawakan kumbang untuk korang dan bunga-bunga yang sedang tengok ni? Saya tanya soalan cukup bas kat Global. Ada beg kuning ke? Bila kali... Tak ada. Itu tempat lain. Bila kali pertama Global tengok Cik Kidai? Pertama kali saya tengok. Baca? Selalunya orang kalau pada bawah dia nak menipu. Guys, korang ingat tak dulu masa awal-awal kita orang bawa Maksum macam mana? Ya. Masa kita orang introduce Maksum dalam ni. Apa dalam Cikidok channel? Memang sunyi menyo. Sunyi menyo. Sunyi monyo. So sekarang ini lebih better lah daripada Maksum. Sebab Maksum tu macam ayat dia apa tadi? Sunyi monyo. Memang ayat dia monyo. Okay, teruskan. Okay, pertama kali saya tengok Cikidot masa saya umur 14 tahun lah. 14 tahun? 2000 berapa? Jadi 20. Sekarang ni rahsiakan lah. Yang tahu je tahu. Yes. Dah 14 tahun. Semasa dia membesar dengan Cikidot Channel. So inilah ada salah seorang orang kata pengikut setia Cikidot yang kita rasa ada potential untuk bersama dengan Cikidot. Yes, awak pernah terbayang tak awak tengok Cikidot ni kan? Macam ini satu masa nanti aku akan masuk kat dalam Cikidot. Pernah tak? Bagi saya pernah lah. Untuk gantian Bazarul kan? Bukan gantian Bazarul lah. Ganti Maksum. First content yang kau tengok, yang awak tengok kita orang. Content apa? First content yang saya tengok. Maksum kena prank. Lama ni. Yang kena sulit tu kan? Ya. Video tu dah kena turun. Suka prank-prank. Saya suka tengok Maksum kena prank. Apa yang Maksum yang awak ingat? Masa dalam time kena prank tu. Aku tak makan lagi. Betul weh. Saya dapat rasa dia baru tengok diorang ni tunjuk. Tak lah. Mana ada dah? Dah kena remove dah. Dah kena remove weh. Maksudnya memang dah lama dah ikut. Itu memang first Maksudnya jejakkan kaki-kaki untuk join Cikidot. Yes, nasib baik awak tak kena macam tu tau. Itu buku kejap lagi kat depan. Sebelum ni, awak buat apa? Maksudnya sebelum awak join Cikidot, awak ada join mana-mana team ke? Saya tak join mana-mana team, tapi saya join team Karya Masjid. Meskiku. Tak adalah gurau. Saya kosong. Bila saya masuk dengan Cikidot, saya tak ada. Kosong. Saya takut. Sebenarnya sebelum ni dia dengan Cik Fudi. Ya, itulah abang nak bagi tahu kat dia orang. Macam mana kita boleh jumpa awak? Kita ambil kita berjalan ke? Awak datang meraibang saya nak masuk Cikidot ke? Saya awal-awal saya kerja dengan Cik Fudi. Sampai sekarang saya ada baju warna kuning tu. Macam mana boleh terjumpa tu? Macam mana boleh terjumpa masa tu? Terjumpa masa tu dekat Penang. Dekat Penang. Time tu saya tengah berjalan-jalan lah. Tiba-tiba terjumpa pula sebuah kedai ni. Meriah sungguh. Dengan pekerja-pekerja ni pun meriah sangat. Lepas tu ditakdirkan saya berjalan dekat situ. Lepas saya berjalan tu, si tempat yang saya ganti ni lah, Kak Echah ni lah panggil saya. Dia cakap, awak datang sini awak. Sebab time tu muka saya muka nak sama dengan Abang Amri. Cik klaim. Time tu lah, time tu lah. Sekarang saya lain lah. So macam Abang Sarut kan? So tinggal kerentikan rambut je? Weh, maksudnya memang time tu Echah tegur dia untuk gantikan tempat dia.
kata. Yeah. Oh, budak ni boleh ganti aku tak apa kan. So inilah dia. So big thanks to Aisha ya. Eh, belum lagi. Kena tengok dulu performance. Belum lagi. Okey, dah cukup-cukup okay. Lah tu. Sikit-sikit lah. Okey. So dari situ terus kita orang ambil dia kerja Cikidot untuk dekat Penang. Sebab kita jumpa dia apa semua kan. So dah sampai dah dia ikut sekarang. Ikut untuk Hamzah eksklusif. Pakai lens eh? Eh tak, ni mata natural. Oh, weh, mata dia coklat gila. Weh, coklat weh. Coklat je saya tak tahu. Saya tak tahu dia ni keturunan apa. Mata dia mata coklat yang macam mata Bangladesh. Orang lain nak pakai. Mata apa macam pakai lens? Eh, bukan mana ni, Pakistan. Orang lain nak mata coklat pakai lens. Pakistan kan mata coklat. Memang anugerah. Awak ada ni ke? Darah-darah mix ke? Tak ada bang, saya pure Malay. Dia memang package dengan rambut eh? Yes, ori Penang. Tapi awak tak kedengaran cakap Penang? Ha? Tak kedengaran lah kalau saya cakap Penang kat sini bang. Tak jadilah. Cuba saya cakap Penang. Tak jadi. Cikidot. Okay, cuba cakap kenalkan. Hi, apa? Welcome back to Cikidot channel. Oh, nama balik eh. Okay. Okay, hampa semua. Nama aku Nopal lah. Orang panggil Nopal. Tapi dekat sini aku kena cakap KL sikit lah. Siapa yang duduk Penang tu jangan marah aku cakap KL. Jangan marahnya. Cik, baru boleh cakap Penang. Nopal, Nopal cakap kalau Cik cakap Penang, hang duk kata, oh lama abang Zarul ni duduk Penang. Dia punya Penang lebih pekik daripada aku. Itu tengok sangat lah. Oh, tak ada cek-cek eh? Ha, ada cek. Ada cek eh? Tapi pekat tu pekat je lah. Pekat tu. Tak ada sekarang pokas ke apa? Dia tak biasa. So, Mak Zom, apa challenge kita hari ni? Eh, sekejap. Awak tadi abang tanya. Awak memang makan semua benda ke? Ya, saya makan. Kecuali batu dengan pasir. Okey, cun. Janji sama Zarul eh. Tak makan buah, tak makan sayur. Tak. Okey, cantik. So, awak sayur kena, semua awak makan lah. Eh. Ha? Awak kayu semua awak makan lah? Yelah tu. Dia tak makan maksudnya tak. Maksudnya dia Echah. Betul-betul ganti Echah ni. Oh, power sih. Ha. Macam aku pun ada benda aku tak makan. Benda-benda lembek kan. Macam dia kata tak makan batang dengan pasir je. Yeah, segala jenis sayur. Kau slow je lah tak makan. Kau slow tak makan lagi? Sedap. Kenapa tak makan? Kau slow saya tak boleh lah. Okay, sayur yang awak sama. Kau slow yang awak tak makan lagi? Sayur mayonis kot. Itu je. Okay. So, hantar kau slow. No. Jangan. Faham. Bayam? Bayam. Bayam makan. Kobis? Makan. Tauge? Makan. Eh tak. Tauge tak makan. Oh, tauge pun tak makan. Tauge tak makan. Carrot? Oh, dia gin sana jugalah. Okay, mata cantik. Mesti makan carrot. So, hari ni kita akan buat challenge makan makanan mi buah versus mi sayur versus mi cereal. Apa tu? Ada insurans tak? Tadi. Ni rahsiakan. Ni Cyril. Oh my god. Cyril. Dan tuang tu, tuang susu. Aiyoh. Serius tak? Tu nama dia mi susu Cyril. Oh my god. Okay. Cyril delicious. Dah ready? Dah. Undian ke? Yes, nanti kita akan pilih mana. Okay. Okay, tunggu je, okay? Alright. Okay, kalau yes. Kena tunduk, saya akan pusing-pusing okay. Dulu. Eh, lama je tak guna ni, siapa ada ni? Okay, I'm back. So, lepas... Ini lama super score, cik. Lepas Echah tak ada, benda dia keluar balik? Yes. Ya Allah, rindu betul. Okay. Okay, duduk. Duduk, saya akan ni dan korang boleh pilih kejap lagi, okay? Dapat apa? Baik, cikgu. Satu, gratia. Okey. Disebabkan profile orang baru, kita bagi dia pilih dululah mana dia nak. Okey, untuk kali ini kita bagi dia pilih dulu sebab orang baru kan. Okey. Yang ikut naluri hati saya, saya pilih yang inilah. Okey, ambil. Boleh, ya? Silakan. Amri, pilih. Boleh ke naluri hati saya ambil ini? Okey. Ini apa? Semua sama ke lain-lain? Lain-lain. Seperti biasa, walaupun Echah tak ada, tetap kita syuting pukul 2 pagi. Okey. Satu, dua, tiga. Tada! Lah! Lah? Sama je. So, buat apa pilih-pilih eh, Masuk Mei? Saji. Oh, Allah. Masuk, awak masak ke? Taklah, beli lah. Zarul kata awak masak. Taklah. Cuba rasa. Nampak? Cuba rasa dulu one shot. Hey, mi goreng. Oh, yo. Nampak sedap. Tak panas kan, Masum? Bukan. Masum, beli kuah apa? Saya tak. Beli kuah apa, Masum?
beli kat gerai. Eh, panas sini. Eh, panas kat lah. Kuang. Kat poli. Nak? Boleh lah. Kalau makan, bagi berapa? Tidak. Tidak gerai, kan? Dah, dia masak. Dah, dia makan. Dia makan. Tadi kan, langsung saya cakap saya macam ni. Eh, kau jangan cakap dengan nombor aku masak. Sedahlah. Sorry, Masum. Nanti nombor kata, saya bagi. Oh, padahal dah tak kahwin lagi, tak masak. Tak boleh masak. Ada bahan kau apa tu? Tak boleh letak apa-apa. Tapi kenapa ayam seketul? Tapi sedar lah, Masum. Satu tiup. Satu tiup je ayam tu. Masum. Saya nak bekas ni. Boleh? Sedap lah. Hei! Ha? Kenapa aku? Duduk. Bekas. Apa nak hasil, Masum? Okay. Kali ni bagi orang tua pula pilih dulu, Mak Song. Nak pula! Bukan aku tua. Okay, tadi. Ambillah dulu. Okay, bagi orang tua pilih dulu. Yeah. Saya nak pilih yang... Yang muda paling last. Hah? Gitu? Oh, mengaku tua pula kau. Tiba-tiba lah. Apakah ini? Saya kedua tua. Saya ambil pasal sebab tadi saya ambil. Bagi dia ni. Apa ringan sekarang ni? Saya pun tak tahu apa. Dan awak depan awak lah. Okey, boleh buka. Eh, sama-sama, saya kira. Okey, kalau cereal, ada crunchy-crunchy lah kan? Macam okay. Cereal sedap aku rasa. Kalau buah aku tak tahu, macam pelik. Eh, buah apa sih? Satu, dua, tiga. Wih. Masya Allah! Masuk! Wih, ini sabotaj ni! Tahu dia tak pakai toge! Nak tukang abang tak? Hah? Nak tukang abang? Tukar? Boleh je? Hahaha. Sudah ni. Ayah boleh tukar. Oh, memang tak makan toge langsung kan? Dia baru cakap tadi dia tak makan toge. Cuba try satu. Wih, ah ni toge. Eh, cuba try satu. Rebus ni. Cuba try satu, dek. Adik, no, try satu. Just... Dek, try satu. Crunchy. Hahaha. Apa macam tu? Saya pun tak boleh makan toge, kan? Kenapa tak makan toge? Kenapa? Sebab bau dia tu. Kenapa bau dia? Bau air rasa dia. Sedaplah rangup. Ya Allah. Ini memang challenge untuk nampal. Dia baru cakap dia tak makan koslo, dia tak makan toge. Ya, dapat. Lain kali, kalau abang cakap tak makan, jangan cakap tak makan. Nanti dapat. Eh. Aduh, silaplah ni. Boleh retake lah ke? Tak, aku rasa. Yang paling okey sebenarnya benda ni memang match. Yes, tapi dia tak makan benda tu. Ni ah buah dengan mi jadi apa eh? Pernah kau makan buah? Makan buah. Ya ni saya rasa macam okeylah. Sedap kan? Tapi sedap. Okey. So, sebelum tu saya nak korang tapu dekat mi korang ni. Ha. Sabar. Okey. Okey. Okey, okay. Nampak go. Ini semua. banyak toge daripada semua. Oh my god. Ini mi kalau putih ni. Amri, awak punya sangat dah sihat. Tidak ya. Bila dicampur dengan mi goreng tidak sihat ya. Kalau makan buah saja memang sihat. Allah Akbar. Mami, cek makan toge ni, Mami. Tengok, Mami. Mami akan rasa berbangga sebab daripada kecil dia tak makan toge, tiba-tiba dia kena makan dekat sini. Yoi. Gaul! Mami gaul! Gaul lah ni, ya Allah. Mana satu mi, mana satu toge ni. Sebab mi pun rasa macam toge, guys. Rasa macam toge dia kata. Guys. Weh, tak pun dah dibuat orang makan buah dengan mi. Tak bagi toge banyak. Toge lagi banyak daripada mi. Okey. Cantik kali. Ambil selepas digaul. Toge dengan mi sedap. Kenapa tak makan toge dengan mi? Zara punya maybe macam mi. Kalau satu dengan dua boleh terima lagi bang. Okey. Zara macam rasa? Sama kuantiti dengan mi. Okey. So saya rasa dulu saya punya. Bismillah. Rasa paling manis. Sedap lah. Yelah sebab dia rangup kan? Sedap. Mi yang tawar cik manis. Dia baca. Pedas-pedas manis.
Dia macam top up ke rasa manis pada minyak tawar. Guys, tolong saya guys. Mi dengan buah boleh terima lagi. Ni kata dia tau okey ni. Mana ni guys? Rasa apa? Sedap lah kan? Communication. Masak? Yang rasa manis. Kan minyak goreng. Sedap kan? Lagi sedap mi tu. Okay, awak pula. Masya Allah. Ya. Kena dapatkan toge tak? Awak tak? Ya, ya. Tu dia. Okay. One, two, go. Adik. Adik. Makan. Kena kunyah tau. Kunyah. Boleh ke? Terus telan. Ah, nampak? Boleh. Siapa tu tak boleh? Boleh. Saya tak faham lah kenapa orang tak makan toge. Benda sedap kot. So, maksudnya, Dopal tu boleh. Jangan cakap pun. Maksudnya, Dopal dia masih boleh telan lagi benda tu? Tak boleh, weh. Maksudnya, nak lagi? Ya. Weh, jangan. Alah. Tolonglah. Saya faham perasaan orang yang tak makan toge bila toge dicampurkan. Macam selalu toge, kan kita asing ke tepi, ke tepi, ke tepi kan? Oh. Tapi ni dia kena makan toge tau. Kalau korang ingat ayah Amiruddin pun dia tak makan toge ni. Kalau dia dapat challenge ni, saya tak tahulah apa dia akan mencarut. Okay, dah ready ke semua? Okay. Dah ready? Siapa habis dulu dia akan menang hadiah yang sangat besar. Wow. Satu. Dua. Mula! Nopal, Kak Echa selalu menang challenge makanan. Ya. Yeah. Kalau ada 10 challenge, dia akan menang 9. Dan awak jangan jadi satu yang kalah tu. Sedap lah kan? Saya rasa korang boleh try ke rumah. Saya tak nak Kak Echa kecewa dengan saya. Woi, makan. Wih. Bagus. Bagus, semangat ni kita mau. Eh, tak kan berikan aku dah baru tak boleh. Jangan muntah. Saya pun muntah. Dah banyak tau ke ni. Dah udah asing ke tau ke? Hei! Mana pun yang asing? Tak boleh asing. Tak boleh lah. Awak nak menang, awak kena bersihkan di pinggan itu. Eh, awak buat awak, apa? Makan kemudian lagi tu. Okay. Yes. Baik awak ambil. Boleh? Ini ambil juga. Penang lah. Pedas pedas. Kenapa? Macam pedas? Hmm. Ini yang bibir lopal. Macam? Macam tak berkurang Wimmy aku? Come on, Abang. Kalahkan Mak Zarul. Semalam dia cakap saya dia boleh kalahkan Mak Zarul sekali saya makan pun. Siapanya saya tinggal sini? Korang takkan minta saya masak? Lagi? Ya. Trauma korang. Muka dah nak muntah. Guys, jangan tiru ni kat rumah guys. Ada ayam. Saya ni tak ada ayam dah. Tiga toge. Semua toge je bang. Ayam saya kasi guys, sebab ada saya ni. Daripada tadi mi warna merah, sekarang jadi warna putih. So toge ni mendominasi mi saya. Tak berkira mi aku. Weh. Kak Cah. Maafkan saya Kak Cah. Bukan, bukan buat. Jangan nangis. Tak nangis. Saya berat. Mi cucuk-cucuk lidah. Nopal. Kalau satu lagi ni. Nopal. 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 Kalau kakak abang ambil. Kalau kakak abang ambil. Nopal! Nopal! Lepas ni mesti awak dah boleh makan toge kan? Hmm? Lepas ni mesti awak dah boleh makan toge kan? Janganlah. Come on, Nopal. Yes! Lagi! Saya pun pening guys. Running channel Cikidak ke Fear Factor pun saya tak tahu lah guys. Challenge lah ni! Fear Factor ni? Ini biasa je sebenarnya kalau awak tahu cerita-cerita banyak lagi yang pelik-pelik tau. Ini masih biasa-biasa. Nopal, cepat Nopal.
Kalau kau buat Amri, kalau kau buat Amri, nobal. Tukar duit, nobal. Bibi dia buka, Amri. Punya sebelah. Bu. Amri! Tak boleh! Masuk! Amri! Sumpah tak boleh! Luar nanti! Dia rasa macam mana? Lembek kan? Itu dengan mie. Aku mana makan mie? Kau makan mie goreng? Masuk! Berair untuk aku! Nampak, come on! Sikit lagi, sikit lagi! Masuk dah air, weh! Kembang tekak! Nampak, sikit lagi, nampak! Sikit lagi! Lepas. Aku sumpah tak boleh. Lepas sikit lagi. Dah hujung dah penuh. Mau apa boleh, siapa boleh tolong. Kamu boleh tolong sebab kau buat. Kamu apa? Nampak, you can do it. Nampak, come on. You can do it, nampak. Let's go, nampak. Bukan boleh. Ini biar toge saja ni. Boleh. Trauma. Ha. Come on, Abang. Come on, you can do it, Abang. Bawa tisu tu, bawa tisu. Mengecik. Nanti mami dia tau. Come on. Ha. Lagi. Adik, pergi, pergi toilet. Dan saya dah pemenang je. Tak. Bukan ke? Aduh. Oh. Dek, kenapa dek? Kenapa dek? Untuk makan lagi, kita together eh. Dia kata ini serius kak. Saya tak menipu. Memang nak muntah. Malah. Hai. Guys, Nopa tengah muntah. Kita menyiksa dia sangat ke? Masalahnya aku pun muntah juga weh. Kau tak kisah? Kisah? Kenapa biasa muntah? Ini baru masuk first time dah muntah macam tu. Guys, nampak tak? Bukan senang tau nak buat challenge gila ni. Kau baikkan bertahun-tahun kita buat challenge ni. Baru je, apa kau kata? Muka lima. Muka lima untuk talent baru. Dah tak boleh nak sahut cabaran. Tak, mesti korang akan cakap macam apa? Alah, toge je pun. Nak muntah. Korang tak faham guys. Sebab korang tak ada dekat tempat-tempat. Korang tak ada dekat tempat. Kita orang yang tak makan toge ni. Yeah. Orang yang tak makan toge, komen kat bawah. Macam mana perasaan bila korang makan toge? Ibarat macam saya, sebenarnya saya tak gemar mi goreng tau. Oh, lupalah. One shot lagi. Eh, aku dah habis dah. Cik, bila aku buang muntah. Sebab tadi habis. Eh? Maksud dah end dah. Dia habis dulu. Dia muntah. Mana ada orang muntah menang? Dia habis dulu. Eh, nampak kau sini. Dia tengok. M. Rewind. Rewind, tak apa? Dia tak apa? Maknanya Kak Icah salah jumpa lah kau ni. Eh, tapi betul lah maksudnya. Kan Icah awak cakap, eh macam Amri lah dia ni. Yalah. Ha. So maksudnya, tak boleh makan. Oh. Amri lah. Tapi buat ular lagi macam Zaru pula. Combination. So yang empat Icah ni yang mana? Macam anak Icah kot. Lepas. Ya bang. Ya Allah, tak bestnya. Tak mencabar lah. Tolonglah pengganti HR kena selevel-level. Tak guys, korang yang rasa korang macam boleh bahasa macam level dekat HR, angkat BAM, korang komen, korang suggest diri korang. Kita nak ibat. Ya, kita orang nak interview, nak casting. Cari chicken dan team. Yes. So, salah seorang ni, pelopor untuk chicken dan team. Pelopor tu bukan peng... Untuk dia lah new team. Pelopor untuk new team lah. Pewaris, pelaris. Pewaris ya. Apa? Pelapis. Pelopor tu orang yang Pelapis. Pelapis. Nampak? One shot lagi nampak.
Eh, jangan guys. Weh, naik dulu rumah aku. Weh. Sebab buah pun dah main. Lembek. Lepas tu mi goreng pun lembek. Air kembang kak. Okay. Air rebusan toge. Apa? Toge. Tapi saya rasa Nopal ni dia boleh, maybe dia boleh buat challenge-challenge yang lasak. Macam, faham tak? Berlari. Naik roller coaster. Saya pulang dulu. Ah, faham tak? Mungkin kita boleh buat kata-kata macam tu. Kat swimming pool. Siapa nak record tu? Orang yang record ni pula tak happy. Orang nak sama-sama aku. Bukan lho berlari, bukan lho berenang. Macam kita buat sebelum ni. Salah jawab, bush. Saya rasa dia boleh sebab dia aktif sukan. Kita apa kaitan salah jawab dengan aktif sukan? Itulah tu. Bungoklah tak gunakan ke fizikal empat. Okey, tak apalah. Korang boleh suggest konten-konten apa yang korang rasa Nopal boleh buat yang korang nak cabar dia. Sebab kalau makan sayur-sayur memang nampak dia tak boleh. Betul guys. Apa lagi yang korang ni kelebihan? So korang komen dekat bawah apa okey tak episod Nopal ada ni? Korang yang ganti. Guys, korang rasa korang nak Nopal lagi tak untuk next episode? Kalau ramai yang kata nak, baru kita akan masukkan lagi Nopal. Kalau ramai yang kata tak nak, kata-kata sesuatu dekat peminat bagi supaya diorang, diorang ya, kalau bagi diorang saya terima sikit. So guys, korang kena komen nama saya banyak-banyak kat bawah sebab saya akan buktikan korang next challenge saya akan menang. Nampak tak? Siap nampak tak? So ini dah challenge next year. Oh my god. Buktikan sekarang. Saya tarik balik guys. So kalau korang rasa macam dia perlu untuk next episode nak tengok dia buktikan lagi satu kali, so korang komen kat bawah. Kita orang nak nopal lagi. Tapi saya rasa kena lah weh. Awak suka ketinggian tak? Awak takut ketinggian tak? Eh takut lah. Gayat. Saya rasa kena lah. Buat roller coaster apa. Mesti seronok. Apa kau tanya? Dia masuk okay. Kan? Hair on the coast. Macam kita buat vlog. Memang banyak-banyak dikumpul lagi semua dengan toge. Dia tumbuk toge. So untuk challenge kali ni, pemenang kita adalah Haris Tanzaru. Hey, apa dia yang paling besar itu? Saya besar tak? Memang random. Kecewa mereka. Memang kecewa. Bila dia besar dia. Bagilah dia yang manis seperti Arista. Ini yang masak. Aku dah ketawa ni manis lah. Selamat, saya tak menang guys. Apa korang boleh tengok next episode next week. Kita orang punya video ialah podcast daripada Ikmano. Ramai tu tanya Abang Amri bila nak keluarkan Ikmano, bila nak keluarkan Ikmano. Yes, next week. Yes, sembang YTJT bersama dengan Ikmano. So korang boleh stay tune untuk next week. So jangan lupa follow Instagram kita orang semua di bawah. Korang kalau ada konten-konten yang menarik, korang boleh komen kat bawah DM kita orang. Kita orang baca. Ya, korang yang belum lagi subscribe, korang boleh tekan button bulat kat tepi ni. Tapi sebelum tu jangan lupa untuk klik alarm button untuk on notification supaya dapat kita punya on alarm button untuk dapat notification video-video baru kita orang. Klik button all ni untuk korang dapat update tentang semua video-video kita orang. Kalau korang tekan button all ni, korang takkan dapat update. Yes. So, tekan button bulat kat tepi ni dalam 5 saat. Yes. Tekan masa 5 saat. 5, 4, 3, 2, 1. Bye guys. Assalamualaikum. Wassalam.